Baik, terima kasih rakan tugas kita Faris dan Mahira di Bandar Seri Begawan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan selamat pagi. Alhamdulillah kita dipertemukan lagi. Jadi bagaimana perkabaran anda? Kita harapkan semoga rakan sentiasa dalam keadaan sihat dan keadaan cuaca pada pagi ini di sekitar Pekanbangan hujan ya dan mendung di beberapa kawasan. Jadi apa yang kita harapkan semoga para pemandu dan para nelayan akan diharapkan akan dapat meningkatkan kewaspadaan anda. Jadi baiklah kita kongsikan dulu iaitu mengenai dan program muzakarah penerangan bagi Mukim AMU yang sebelum ini dijadualkan akan diadakan pada 23 hari bulan April 2019 telah pun diubahnya kepada hari Khamis ini nanti 18 hari bulan April 2019 bertempat di Dewan Utama Kompleks Dewan Kemasyarakatan Pekanbangan. Jadi untuk itu bagi penduduk Mukim AMU akan dapat mengambil maklum akan perubahan tarikh bagi program muzakarah penerangan bagi Mukim AMU. Dan dimaklumkan kepada penduduk di daerah Temburong yang ingin berniaga di sepanjang bulan Ramadan nanti, borang permohonan akan mula dibukakan itu pada 29 hari bulan April sehingga 30 hari bulan April 2019 ini nanti dan borang berkenaan bolehlah didapati dan dikembalikan di bahagian perlesenan dan penguasaan Jabatan Daerah Temburong pada waktu-waktu pejabat dibuka. Dan untuk sebarang keterangan lanjut dan syarat-syarat penyertaan boleh saya datang terus ke bahagian perlesenan dan penguasaan Jabatan Daerah Temburong ataupun menghubungi di talian 522265. Jadi kita terus saja dulu menyaksikan bahan yang disediakan oleh rakan setugas kita Nahdlatul Ayyumi mengenai dengan Buzzing Beast One Nation. Kita saksikan. Baru-baru ini seramai 37 orang terdiri daripada 26 warga emas dan 11 anak yatim dari Kampung Batu Apoi telah menerima sumbangan bantuan berupa barang makanan asasi dan keperluan harian di Majlis Projek Amal Buzzing Beast yang diadakan bertempat di Balai Raya Kampung Batu Apoi. Hadir selaku tetamu kehormat dan seterusnya menyempurnakan penyampaian sumbangan tersebut ialah Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan yang berhormat Meja Jeneral Bersara Datuk Paduka Seri Haji Aminuddin Ehsan bin Pehin Orang Kaya Saiful Muluk Datuk Seri Paduka Haji Abidin. Yang turut hadir pada Majlis Projek Amal berkenaan Ahli Majlis Mesyuarat Negara yang berhormat Awang Haji Imran bin Haji Sabtu, Timbalan Setiausaha Tetap Kemasyarakatan Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan Dayang Saidah binti Haji Wahid, Pemangku Pegawai Daerah Temburong, Penghulu Mukim Batu Apoi, Ketua Kampung Batu Apoi serta pegawai-pegawai Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Jabatan Pembangunan Masyarakat. Projek Amal Buzzing Beast diungkayahkan ini adalah bertujuan untuk membantu golongan yang memerlukan, iaitu dengan menyahut inisiatif JAPIM melalui Wall of Nation Approach. Kita dengarkan penerangan lebih lanjut lagi mengenai projek amal berkenaan daripada Ketua Kumpulan Buzzing Beast, Dayang Nurul Hazwani bin Halid. Orang-orang yang berkeperluan seperti anak-anak yatim dan warga emas dan warga yang kurang upaya dan fakir miskin macam itu. Agendanya untuk mengagihkan barang-barang keperluan seharian kepada anak-anak yatim dan kepada warga emas di Mukim Batu Apoi, Temburong. Buzzing Beast merupakan sebuah kumpulan social enterprise yang ditubuhkan pada bulan Disember 2015.
terdiri daripada kumpulan bekas pelajar Maktab Sains Paduka Seri Begawan Sultan dan Maktab Duli Pengiran Muda Al-Mutadibillah yang antara lain bermatlamat untuk membantu orang yang kurang berkemampuan di negara ini, khususnya di kalangan anak-anak yatim dan warga emas. Buzzing Bees adalah kumpulan pelajar-pelajar ditubuhkan pada Disember 2015 dengan 15 ahli. Kira kami sekumpulan kawan yang decide to make this Buzzing Bees group. Fungsinya ialah untuk help out the students, and then from there we reach out to less fortunate people so that we can give back to the society. So we had this project 6 bulan di mana kami menyewakan satu tempat ke area di City Square yang kami guna untuk 6 bulan di mana kami mengadakan workshop seperti cooking classes dan sign language classes untuk mengajar like students dan orang-orang ramai juga. And then after that so all the profit, kira profit from the whatever we gain lah, cara kami buat itu the profit, then we decided to give back to charity, give back to the society macam tu. Jadinya macam ever since kami ditubuhkan, and then macam ada every time ada profit, we try to and so we have been doing it since we get the profit, which is awal-awal sudah. Jadinya sometimes every 2-3 months kami datang bagi if we have the enough cukup fund. Adanya projek amal seperti ini, semoga akan lebih ramai lagi sukarelawan terdiri daripada anak-anak muda atau para belia-belia menyertai aktiviti kebajikan seumpama ini kerana ianya merupakan satu amalan yang baik bagi membantu mereka yang memerlukan agar anak-anak yatim dan golongan warga emas ini akan sentiasa rasa disayangi dan diberi perhatian oleh masyarakat.